Saya pun excited sebab nak menyaksikan perlawanan bola sepak. Saya tak excited nak kahwin. Aduh. Kami excited nak tunggu malam. Malam Kenduri. Malam Kenduri. Okey, kita teruskan lagi. Apa lagi sini? Suku pun dari seran semalam panjang pun jadi bilang. Bila lagi nak kena dengan kawan-kawan, dia kan susah nak turun. Beri nak kena tusuk mic pun. Aduh, Mike saya tak ada space. Okay, so untuk yang seterusnya, mana tahu dia nak menyanyi lagi? Mana tahu dia ini? Saya kita selalu dengar suara lelaki. Oh, dah sampai ke extend mana tahu. Dah sampai-sampai di ujung-ujung ni. Ada lagu. Ha, kita bagi peluang kepada penonton kita. Sebab itu kita akan beri laluan kepada bola sepak. Lama lagi. Sebelum kami nyanyi 30 buah album. Ui, banyak masih. 30 buah album. Kita sekali lagi nak ucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang setia bersama kami daripada dengan diri sehingga ke sekarang. Terima kasih banyak-banyak. Tepukan untuk FQ The Gangs. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Dan juga FB Baskers. Kita ada Farah, kita ada Kis. Dan kita ada juga Nazil. Tapi yang paling rare sekali, kita ada Uncle. Uncle Zaki. Yeah, Uncle Zaki. Okay, jadi saya nak minta kerja kawan-kawan saya ni. Okey. Untuk tolong bagi mic kepada dia sebab boleh? Saya nak duit dengan Abang Zaki. Nak duit? Okey, semua nak dengar suara Abang Zaki lah. Saya sanggup. Macam manakah orang yang berusia ni boleh nyanyi lagu orang muda? Jangan main cakap sebelum Zaki. Awak kena nyanyi juga, tak kira. Okey. Saya nak nyanyi dengan Cik Zaki lagu Rasyat. All version. Ini suka.
kasih. Itu dia. Oh, mesin ya. Sedap juga suara dia tadi. Akhirnya kena juga nyanyi sebelah kelakar lah kena orang. Ya, suka kau kena mana. Kenapa di saya dah kena, dah kena sambung dengan power bank? Kisahnya bateri sana pula. Eh, macam mana boleh sambung dengan power bank? Hari ini saya punya bateri tinggal 35%. Haa, 35% mai. Sama lah mungkin kita. Oh, Farah boleh pakai power bank? Haa, kau ada lah. Tak ada. Mungkin bateri kau pun bluetooth dengan aku. Maybe? Alright, so 35% ya. Cabut lagi ke? Ni ya, Zaki ni nak mic nak cakap apa entah. Okey lah, okey. Kita pun nak sampai ke hujung-hujungnya. Kita dah hujung-hujung. Dan kita nak beri laluan kepada semangat-semangat bola sepak tanah air selepas ni. Bateri pun mana nak habis ya, daripada 12. Okey, kita panggil rock sikit lah, boleh? Boleh. Okey. Jadi ni mungkin lagu terakhir daripada kami. Ajak, dia hujung cabut lagi. Coba mengerti.